Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat tengah hari semua So untuk hari ini uh, Madam akan brief sikit Tentang apa yang akan berlaku pada minggu depan Okay, di mana pada minggu depan uh, You all akan ada UPS pada hari Rabu Okay, UPS dalam bentuk objektif Ada 14 soalan So bab yang akan masuk ada 3 bab Okay, di mana bab yang pertama adalah uh, molecule of life. Bab yang kedua bukan bab expression, tapi bab cell uh, structure and function yang kita dah habis belajar minggu lepas. Dan yang ketiga adalah bab cell division yang kita akan habiskan belajar esok. Okay, so untuk tiga tiga bab ni pembahagian soalan dia berbeza. Bab satu ada enam soalan. Bab 2 ada 6 soalan Dan bab yang ketiga ada 4 soalan ha, Tak banyak pun ha, So masa yang akan diberi kepada you untuk jawab Pada waktu tutorial minggu depan Adalah dalam 15 minit ke 20 minit Okay ha, So you akan diberi link Dan wajib jawab menggunakan email MUI Kalau you pakai uh, Phone untuk jawab make sure you punya phone mungkin I akan pakai email personal kan jangan konflik uh, so kena sign off dulu semua account uh, dan masukkan account MOE you untuk you uh, jawab soalan UPS kita takkan attach pada JC sebab link untuk ujian ni centralized daripada AJK ujian okay, so satu link untuk semua pelajar serentak siapa-siapa uh, yang tak boleh jawab pada waktu tu okay, mungkin you akan di-reset yang lebih Susah sikit pada waktu lain ha, Sebab tak boleh nak attend kan So sebab tu kena bagi tahu awal So you tak akan boleh dapat soalan yang sama lah Dan okay, soalan dia lebih kurang macam biobas So untuk biobas 2 dan biobas 3 InsyaAllah saya akan assign pada hari ni ataupun esok Untuk you buat latihan bila you dah habis belajar So tolong uh, study eh Sebab uh, soalan dia senang je sebenarnya tapi setiap soalan tu terus satu markah dan itulah yang kita akan accumulate untuk 3 UPS dan menyumbang 20% kepada markah penilaian berterusan you. Ha, so saya tak nak layu you kehilangan markah tu nanti. Okay. so cukup untuk that one. Okay. So saya akan start presenting. Okay. Sekejap. Saya akan share screen. Okay, so saya akan tutup kamera kat sini. Right, dah boleh nampak screen madam tak? Hello, anak-anak madam nampak screen madam tak? Okay, madam risau je sebab tak berbunyi kan jadi... Okay, So kita akan mula Perbincangan kita pada hari ini Okay So untuk mitosis Kita dah go through dah Part ni semalam Okay di mana uh, You tahu mitosis adalah Proses yang berlaku dalam eukaryotic cell uh, Which produce two daughter cell That have same number And genetically identical chromosome as parent Ya yeah. Kenapa Okey tak? Boleh kita teruskan? Okey Baik So, uh, apa yang kita akan buat hari ni? Okey, yang ni kita dah cover dah hari tu. Okey, kita juga dah tahu ada empat stage. Okey, dalam proses mitosis, a uh, iaitu pakmat ikut turutan dan apa yang penting dalam setiap proses adalah event dan juga behaviour uh, behavior of kromosom yang kita dah bincang pun semalam waktu let. Okey, so hari ni kita nak fill up. Okey, uh, ...you punya konsep enrichment... ...di mana untuk konsep enrichment ni juga... ...kalau you tengok ada part yang kena lukis. So, saya akan emphasize apa yang penting... ...sebab lukisan untuk tutorial... ...tak sama dengan lukisan uh, untuk uh, lab. Dalam lab, kita hanya lukis apa yang kita nampak. Tapi sekiranya uh, keluar dalam uh, soalan peperiksaan... ...dan you kena lukis represent each and every face ini, dia akan bagi contoh dalam setiap gambar ni, you tolong tulis dekat nota you pun, okay? actually kita punya uh, uh, contoh ini, untuk mitosis adalah uh, involving plant cell okay. Di involve plant cell di mana bilangan kromosom dalam setiap sel yang kita buat ini adalah 2N equal to 4. Maknanya bilangan kromosom ada 4. Ah, uh, so dia tak samalah dalam actual cell. Sebab actual cell kadang-kadang ada 46 kromosom untuk human. Dalam different organism ada different number of kromosom. Okey. Ah, uh, so contoh kita ni sama dengan konsep enrichment. Okey. So I want your response. Okey. So please uh, give me some response. Okey. Right, so untuk prophase, okay kalau kita tengok macam mana kita kata 2 n equal to 4. macam mana nak kira, okay nampak tak? Ha, ni ada satu, you kita kita akan kira ikut centromere, okay you count dia punya centromere, okay so kalau centromere ni yang bulat putih ni ada empat. So bilangan kromosom dalam ni ada empat. Okey, tapi kromosom ini anak anak, you kena tahu dia ada beberapa jenis. Okey, dalam bentuk berbenang, kita panggil dia sebagai kromatin. Okay, dan bila dia become condensed, okay, di mana dia become shorten and thickened, okay setiap kromatin ini dia akan boleh nampak dalam bentuk rama-rama. Okey. Di mana kenapa uh, dalam bentuk macam ni sebab bukan sekadar kondens dia juga telah duplikat. Ada dua DNA. Okey. Uh, so dalam bentuk macam ni dia dipanggil sebagai sister chromatid, Okey. Then Uh, apabila berlaku proses division dan ah uh, centromere ni divide dan uh, sister chromatid ini berpisah uh, dia mungkin akan jadi dalam bentuk macam ni uh, dah terpisah dah dan pada waktu begini dia dipanggil sebagai daughter kromosom usually uh, Uh, kalau dia tengah dalam proses berpisah tu kita lukis dia dalam bentuk macam ni ha, dia pergi ke opposite pole then bila dia luruskan balik kaki dia uh, dia dalam bentuk this one so usually kita akan nampak macam ni masa anaphase dan juga telophase dan pada waktu telophase juga uh, boleh berlaku dari structure macam ni dia memanjang balik uh, menjadi struktur berbenang. So pada waktu ni dia bertukar balik menjadi kromatin. Apabila selesailah. Okey, tapi dalam lukisan kita biasa kita akan libatkan sister kromatik dan daughter kromosom ini. Sebab kita assume dalam keadaan ini waktu interface Usually, fasa yang uh, interface ada G1, G2 dan S phase di mana dia akan replicate okay, daripada satu DNA kan, macam ni okay, dia akan jadi bila dia S phase dia akan jadi sebenarnya satu DNA, dua DNA dan attach dekat sentromia. Tapi tak nampak. Nampak bentuk benang. Tapi bila dia condense, kita nampaklah dalam bentuk macam ni. So, apa yang ada pada satu sister kromatik? Okay, actually, satu sister kromatik ni, okay, dia terdiri daripada, kalau Madam kata bilangan kromosom ikut sentromia. Satu kromosom Tapi ada berapa DNA? Dia ada dua kaki. Setiap satu kaki ni dikira satu DNA. Okey. So, kalau dalam bentuk sistem kromatik, dia ada satu kromosom tapi dia ada dua DNA. Berbeza bila dia dah berpisah macam ni. Okay, kalau dalam sel tu, katalah ada dua macam ni, ada berapa kromosom? So, kita kata ada dua kromosom. Sebab kita kira sentromia dia. Ada berapa DNA dalam sel ni kalau ada dua ni? Ada dua DNA. Pada hujung proses, bila dia dah separate jadi different cell, contohnya setiap satu ni berada dalam satu sel, barulah satu kromosom, satu DNA. Ha, ini trik and tips dia lah sikit nak tambah daripada event dan behaviour yang you dah faham. Sebab ada soalan dalam soalan UPS nanti, dia boleh tanya you bilangan. Dalam biobas pun nanti ada. Berapa bilangan kromosom? Sebab dia nak tahu. Parent cell let's say ada empat kromosom. Anak dia nanti mesti kembali kepada empat. Sebab apa? Sebab kita kata proses mitosis tadi, kita akan produce same number dan same genetically uh, identical chromosome dalam two daughter cell. Asalnya dari satu sel, dua yang terhasil yang baru tu akan sama. Okey, settle. Untuk bab tu, okey jom kita isi dan kita belajar lukis untuk part yang dah ada lukis. Okey, untuk profis kalau you kena minta lukis, tadi mana kata uh, kita guna plant cell eh. Contoh ini adalah contoh plant cell boleh juga diminta you lukis animal cell. Apa beza dia? Ada beza sikit. Kalau plant cell, usually bentuk sel yang kita akan lukis, kita akan lukis dalam bentuk empat segi dan mesti ada cell wall. Tapi kita tak lukislah komponen lain. Contohnya vokul, kloroplas tak. Kita fokus pada bahagian nukleus dia. Okay. Pada waktu profis, you masih boleh lukis nuclear envelope. Sebab Nanti baru dia akan uh, disintegrate. Okay, dan kromosom yang ada dekat dalam nuklear envelope ini mesti dah dalam bentuk sister kromatik. So kalau ada empat, kita bolehlah lukis dia macam-macam uh, mana pun. Okay, dan biasakan kalau lukis, saiz dia tu tak bolehlah empat saiz yang berbeza. Uh, usually dalam sel kita ni walaupun dia tak duduk sebelah-sebelah, Okay, biasanya saiz dia tu uh, kalau ada empat, dua tu uh, katalah sederhana saiz, dua besar. Atau dua kecil, dua sederhana. Saiz dia mesti lebih kurang. Okay, uh, so uh, inilah contohnya. Tapi kalau kita lukis kromosom ni tak perlulah kita hitam kan. Kita just lukis uh, macam kaki kromosom macam tadi Medan lukis lah. Okay, dan kedudukan dia uh, tak semestinya kena sebaris. Sebab pada fasa profis, dia just dalam keadaan bila dia dah condense, dia duduk berteraburan. Masih lagi dalam nuclear envelope. So, apa fasa yang kita kena explain dekat sini? Okay, so kalau kita tengok kromatin apa? Apa yang penting? Ini adalah behavior. Kromatin apa, anak-anak? Dan siapa yang become visible? Ini juga behavior. Kromatin. condense. Haa. Okey, condense ni dia punya term. Okey, kalau you tak nak tulis condense, you boleh tulis chromatin kena ayat panjang sikit, become shorten and thicken. Okey, ataupun coil. become shorten and coil. kalau tak nak tulis condense kena tulis panjang. Okey? Ha, kalau tulis condense, dia dah memaksudkan perkataan ini. Okey, so bila dia dah become shorten and thicken, dari berbenang tadi macam mana boleh nampak ni, benda kata dia shorten. Shorten dengan cara dia coil. Uh, ha, ni ada sentromia hubungkan dekat kat tengah. Ha, yang panjang-panjang tadi, dia dah coil dan become condensed. Ha, tapi kita tak lukis macam ni. Ha, so kita lukis dengan bentuk macam ni. Ha, ini sebabnya kenapa dia jadi rupa macam ni. Ha, itu memaksudkan dari bentuk kromatin tadi dia dah condense. So, siapa yang become visible sekarang? Ha, kita tak panggil lah kromatin. Lah. So, kita general. Semua ni general kita sebut kromo, kromosom. Kromosom become visible. Visible tu dapat dilihat. Ha, kalau tadi under mikroskop, kalau dalam bentuk kromatin tak nampak. Okay. So, selain daripada itu, Okey, ada beberapa event yang terlibat aa, yang berkait selain dari kromosom. Okey, di mana nukleolus kat dalam ni sebenarnya kalau ikut dia ada struktur bulat aa, nukleolus ni kan. Aa, tapi nukleolus ini akan disappear. Okey. Uh, so dia tak adalah sebenarnya dah hilang. Okey, dan nuclear envelope yang sekarang kita nampak ini akan uh, disappear juga ke? Ha, dia, dia tak disappear Dia macam berpecah Disintegrate ha, Waktu ni lah kita nak belajar ha, Slow slow kita tambah vocab kita Integrate Dia disintegrate Nanti hujung-hujung kat telophase Dia reappear Balik ha, Sebab dari disintegrate tu Dia combine-combine balik ha, Jadi structure Okay Dan pada waktu ini sebenarnya Spindle fiber begin to form So dekat gambar ni Sebenarnya di luar dari nuclear envelope So you dah boleh buat dah bentuk macam ni dan kita boleh label sebagai spindle fiber. Okey, perlu tak kita lukis centriole? Masa profis. Perlu tak kalau dalam gambar rajah lukis centriole? What do you think? Kan dekat spindle fiber ni sepatutnya ada centriole kan? Kena lukis dalam bentuk kotak dan dia sudut dia adalah 90 degree. Tapi dalam gambar rajah yang kita tengah buat ni, sesuai ke tak sesuai? Kalau tak sesuai, kenapa? Siapa boleh bagi tahu, Madam? Hai, eh, tak ada idea. Lapai. ada ke tak ada? Spindle fiber ada. Centriole ni, ada ke tak ada? Hel ada ke tak ada? Kalau ada, kenapa? Kalau tak ada, kenapa? Ada ke tak ada? Eh, jangan. Kita nak bincang banyak lagi ni. Ada ke tak ada? Sebab? Betul? Tak ada? Sebab? Ya, yeah, pandai. So, okay, dalam nota kita, kita ambil contoh plan sel. Kita tahu... Masa kita belajar organel, plant cell dia tak ada centriol. Dia ada spindle fiber. So yang organize spindle fiber dia bukan centriol. Kalau you lukis profes ini adalah animal cell, baru ada centriol. So tak boleh eh. Ha, lukis ada centriol pada mana-mana fasa. Sebab centriol tak ada dekat plant cell. Okay, so kita tulis nota sikit. Kita tulis dekat sini. No centriol. Tapi let's say You lukis animal cell. Kat mana Madam nak conteng ni? Okay, let's see kat bawah sini eh. Okay, Madam lukis animal cell yang sedang mengalami profase. Okay, Madam buat tadi 2N sama dengan 4 juga. So, apa yang Madam kena buat? Madam kena lukis kromosom ini tadi ada 4. Okay, nuclear envelope. Tapi tak adalah sel luar. Ha, kalau animal cell, okay. Okay. Ha, dan kalau madam buat spindle fiber kat kawasan luar dia ni, madam kena buat sentriol. Sebab dalam animal cell ada sentriol. Itu je yang membezakan plant cell dengan animal cell punya proses mitosis. Okay, bentuk sel, present of cell wall dan present of centriole. Haa, itulah tips dia. Sebab dalam nota you tak ada, so kalau boleh lukislah sikit kat mana-mana. Kalau animal cell, contohnya macam ni. Haa, ini kita buat contoh 2N sama dengan 4. Okay, so dia ada centriole tu. Alright, so next. Untuk metaphase, agak-agak macam mana kita nak lukis metaphase ini. Ok, so kalau you lukis, okay. Pada metaphase, apa yang penting? Ha, kita tulis dulu. Apa eventnya? Apa behaviour? dia memang kena pakai perkataan kromosom eh. Kita tak sebut sister kromatid. Ha, okay. Ha, so kromosom buat apa dekat metaphase plate? Dan sister kromatid tadi attach to spindle fibre at the... Ha, dia tak nak bagi jawapan Nah, Kalau nak habis cepat kelas kita baik, baik bagi jawapan. Cepat. Kromosom align pandai dia tak boleh line up eh line up salah Okay uh, ataupun line je dia mesti uh, atau you tambah align up salah tak boleh dia memang align at dan dekat mana dia beratur metaphase plate ha, kejap lagi kita lukis dan sister chromatid attached to spindle fiber so masa dia beratur dia punya uh, kromatik tu attach dekat kawasan mana? Kawasan mana yang lekatkan dia dekat spindle fiber? Apa nama struktur hidung dia tu tadi? Sentroma. Hmm. Kalau madam, mana selalu sebut sentromia. Ha. Boleh. Mana-mana pun betul. Yang penting ejaan dia M-E-R-E. -E. Sentromere. <laughs> okay, sentromere. Okay, so macam mana kita nak lukis? Okay, bila you lukis, first sekali, Okay. Ikutlah kalau you takut you lukis kromosom tu tak cukup besar Dia kata align So ada berapa yang beratur mestilah bilangannya sama Tak boleh ikut nafsu kita Kalau dia bagi tu n equal to 4 So dua besar dua sederhana So you memang kena buat okay, Satu Lemak besar sangat ni Nanti tak muat Sekejap mak nak zoom Supaya saya tak lukis besar sangat Okay So kita akan lukis kromosom satu, satu lagi yang kecil dua tiga ha, yang besar empat okey dan ha, dia ni akan attach pada ah ha, kat sini dia ada hidung dia lah ha, dia punya centromere ni akan lekatkan dia pada centromere dengan spindle fiber so masa you lukis garisan ni pastikan attach mesti lekat Mesti lekat. Kalau tak lekat, kira salah. Okey? Dan apa yang kita kena tambah labeling? Okey, dia beratur pada satu struktur yang kita panggil sebagai metaphase plate. Dan barulah you lukis dia punya cell wall. Aa, bentuk dia empat segi. Setelah ini plasma membrane, so kena ada satu lagi outer layer yang merupakan cell wall ok so kalau boleh ni tak yalah dia terlebih daripada cell wall ni kan Okay, dan dekat ujung sini memang tak ada uh, apa orang kata tak ada sen, uh, sentriol so label lah yang penting this one you akan label sebagai sister chromatid Okay, hidung dia ni you boleh label sebagai sentromia. This one is spindle fiber. Okay, kalau lah kata uh, lukisan ini 3 markah. Okay, lukisan yang betul tadi uh, baru dapat 1 markah. Uh, this one you boleh label sebagai metaphase plate. Tak boleh buat uh, nama lain eh Metaphase equator lah Tak boleh Kita memang pakai metaphase plate Okay, kalau you tulis plane Salah Okay, plane salah Plate Okay, uh, kurang macam ni je lah uh, Cuma lukislah macam-macam main sikit Madam ni uh, hari ni uh, Writing pad ni dia tak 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 mesra dengan saya Okay, so uh, Kalau you tengok Tadi dia berteraburan Now dia dah beratur at metaphase plate pada fasa anafis sister kromatik tadi dah bukan dalam bentuk sister kromatik... tapi dia telah dilabel sebagai daughter kromosom okey so kenapa macam tu apa yang berlaku so dalam anafis okey kalau yang tadi okey this one adalah dia punya behavior this one adalah event so dalam anafis ni dia tricky dia pun ada satu sahaja event tapi untuk behavior dia ni, ayat dia tu kena betul. Okay, dia ada dua poin penting dalam ayat dia. Di mana sentromia, apa berlaku pada sentromia? Kalau you tengok tadi, bilangan sentromia kita ada empat. Tapi masa anafis, kebetulan sekarang sentromia ni ada empat kiri dan empat kanan. Dia, dia menghala ke aa, dua hujung ni. Hujung inilah kita panggil pole. Okay, so dua pole yang berbeza ni kita panggil opposite opposite pole. Okay, dua kutub yang berbeza. Okay. so apa berlaku pada centromere? Macam mana dari empat boleh jadi lapan? So apa berlaku pada dia centromere? Split. Okay, selain you pakai perkataan split, you boleh pakai centromere divide. It is also acceptable and this is event. While sister chromatid separate. Sister chromatid tadi dalam bentuk rama-rama. So, dia bergaduh, dia berpisah dah dengan sister dia, separate lah. Okay, and yang bergerak ke opposite pole, adakah sister chromatid? Dia yang bergerak sekarang dalam bentuk yang kakinya tinggal dua, bukan kaki empat. So, this one, ini yang kita panggil sebagai daughter chromosome. Okay, so separate dan daughter kromosom. Ha, jangan pula sebab you anak lelaki, you marah kenapa nak daughter saya son. Ha, you pergi tulis son kromosom. Okay, bolehkah? Anak-anak ha, lelaki madam, bolehkah tak nak daughter kromosom, nak son kromosom? Tak nak sister, nak brother kromatik? <laughs> bolehkah tidak? Ha, di mana keadilan ni? <laughs> Okey, tidak boleh ya. Walaupun you rasa tak adil, tidak boleh. So, untuk anafis ni dia tricky. Okey, dan soalan exam paling favorite tanya soalan ni. Even objektif pun dia bagi you statement. What happened during anafis? You kena baca statement tu betul-betul. Mesti ada dua benda dalam behavior dia. Di mana sister chromatid separate ini one part and kalau you tulis separate saja you takkan dapat markah. Kalau itu yang bawah ni saja pun tak dapat markah. Daughter chromosome move to ataupun towards. Ke arah, towards lagi tepat lah. Towards the opposite pole. Mesti sampai opposite pole ni mesti ada ini second point. Tapi biasanya satu markah saja, tapi mesti ada dua point. Dan apa yang menyebabkan dia tertarik ke opposite pole? ini fakta tambahan lah. di mana spindle fiber ni dia memendek actually kan kalau you tengok kat sini kan yang ada lukis kita tengok dia attach actually dia boleh juga ada spindle fiber yang tak pegang kromosom okey di mana kat sini dia akan bersilang antara satu sama lain okey dia overlap tapi dia tak pegang kromosom So, dalam proses di mana uh, uh, spindle fiber ni shorten, yang tak pegang kromosom tadi dia akan semakin overlap ke dalam. So yang tadi tu dia akan tarik. Mana ada kromosom dia akan tarik aa, pergi ke opposite pole. Macam contoh kalau dalam gambar ni, aa, ini kan ada aa, spindle fiber yang tak pegang kromosom, so dia akan memanjang. Bila dia memanjang, dia tarik yang pegang kromosom ni aa, semakin menghampiri pole. Aa, tapi poin belakang ni kalau dalam ayat Uh, behavior tak ada, tak ada masalah Tapi dua point ini wajib ada dan hubung dengan perkataan N uh, Matematik you belajar kan? Kalau N ni dua-dua mesti ada uh, Dia bukan O eh, uh, dia N uh, Selepas sister kromatik berpisah Barulah daughter chromosome move to opposite pole Okay, and lastly Okay, so dah berpisah dah pergi opposite pole So maknanya sewaktu telophase ini Ini yang hari tu madam sebut Okay, bila you lukis telophase, walaupun hari tu dalam bentuk kromosom yang orang kata apa? Dalam bentuk yang hmm, macam ni kita nak cakap, uh, uh, bukan dalam bentuk uh, untuk exam ni. You lukis dalam bentuk benang-benang. Okay. Sepatutnya untuk telophase, kita dah lukis sel ni dia dah become rectangular, dia bukan square. Okay, sebab cytoplasm dia pun dah bertambah. Sebab dia nanti nak separate jadi dua sel. Okey, so biasanya kita akan lukis lebih besar sikit. Di mana pada fasa ini nanti, kromosom yang tadi, daughter kromosom yang tadi kita cakap dah bergerak opposite pole ni, satu side akan dapat empat. Okay, so inilah dia. Mari kita cerita dulu. Apa yang berlaku sebelum Madden lukis. Okay, Madden tahu dalam nota dah siap ada dah. Ha, tapi ha, kita nak tengok kenapa je jadi macam tu ha, Ni sejarah dia okay. So ha, ni salah eh Dekat you punya concept enrichment Salah dekat nota betul You memang kena sebut yang dah sampai dekat opposite pole ini Adalah daughter chromosome okay, Apa perkataannya? Sampai Sampai Ketibaan Arrive Okay very good Arrive tak rasa ke kita sekarang ni semakin mengayakan diri kita dengan perkataan-perkataan. Okey, Dr. Kramazan arrive at opposite pole of the cell. So, dah sampai lah. So, kalau sampai kat sini, sepatutnya sini ada empat, sini pun ada empat. Okey, dan nanti bila dia sampai dalam bentuk dia yang panjang, uh, masih condense macam ni, dia sebenarnya, uh, kan ni kan benda kata sebenarnya dia coil. So, yang coil ni tadi, bila kita kata lengthen ni, Maksud lengthen ni dia memanjang. So dia akan memanjanglah balik. Maknanya ha, sentrum ni memanjang. So actually yang panjang ni sebenarnya dia terdiri daripada DNA tau. Ha, walaupun dia panjang, dia sebenarnya ada dua strand. Ha, ni kalau dia coil. Okay. Ha, so kromosom. Apa? Tadi lengthen. Ni apa? Tadi kita kata shorten and thicken. So sekarang kromosom become apa? Fine. Ha, kalau korang uh, ni, ingat tak kalau pen kan? Dia kan ada pen yang mata halus 0.25, 0.5, 0.7. Ha, kan ada pen yang kalau kita nak beli dia kata extra fine. Ha, fine tu halus lah. Ha, so dia akan tadi kita kata thicken, now dia become fine and lengthen, dia memanjang. Dan Structure yang tadi hilang Tadi disappear dengan disintegrate Tapi pada telophase kita pakai je Reappear Muncul semula Tapi Ini event okay, Ini behaviour Ini behaviour okay, Event satu lagi Apa jadi pada spindle fiber? Sekarang ni sel ni nak, nak jadi sel yang dah siap So spindle fiber boleh ada tak? Perlukah? So apa berlaku kat dia? Disappear Betul Pandai Okay So macam mana nak lukis? So actually untuk telephase Kita lukis hampir sama dengan Prophase Tapi rupa Sister kromatik ni dah terbahagi dua Okay so senang cakapnya yang ni dah sampai Okay lukislah nuclear envelope dulu Okay, envelope kalau lukis kena lukis garisan putus-putus ke? Okay? Ah ha, ini kalau versi exam tau, bukan versi lab report. Okay, dan dekat tengah sel, okay, ha, kejap kita nak belajar. Saya tu kinesis, dalam plan sel, dia tak boleh sel tu menggenting. ya macam mana kata macam belon yang clown pusing-pusing, tak boleh. So, sebab sel wall ni, sifat sel wall, dia rigid. Okay, so dia tak boleh nak uh, pinch off Dia tak boleh menggenting macam tu So, dalam sel ada uh, Golgi apparatus saya tu kan uh, Golgi apparatus ni akan secret Satu bahan yang kita panggil vesikel uh, Vesikel ini akan memanjang Akhirnya nanti dia akan jadi sel plate uh, Barulah nanti dia akan pisahkan sel uh, Tu kita tengok kejap lagi So, kita boleh buat macam ni je lah Okay, so Yang ni nak lukis apa? Kenalah lukis Ha, dalam bentuk macam ni. Ha, kita tak payah lukis yang memanjang lagi. Dua. Tiga. Empat. Ha, sebab tadi kita ada dua besar, dua kecil. Kedudukan tak apa. Kalau nak buat dia baring macam ni pun tak apa. Sebab dia tidak beratur. Yang perlu beratur betul-betul adalah ha, yang ni. Ha, masa metafis memang dia kena beratur kat tengah-tengah. Okay? Okey. So, setelah sampai telophase Okay So, sekarang kita nak masuk pula pada part cytokinesis okay. So, tadi kita dah cover lah Kalau you nak, supaya you tak lupa Cuba try dekat sebelah gambar rajah yang plant cell ni You buat pula version animal cell Contoh, kalau lah kata metaphase ini kan So, kalau animal cellnya Maksudnya, tak ada cell wall Itu je beza dia kalau empat, so kita boleh lukis empat. Satu, dua, tiga, empat. Lepas tu dia kena ada spindle fiber yang attach pada centromere. Ha, ni dah salah dah sebab sepatutnya kena attach pada centromere. Okay, saya susah sikit nak kontrol. Tapi apa beza dia dekat bahagian hujung kiri dan kanan dekat opposite pole ada centri centriol. Ini beza dia. Sama juga kalau anal face dia. Maknanya pada bahagian kutub hujung ni sepatutnya kena ada centriol dan centriol ni dia macam ada uh, yang kecil-kecil sikit ni yang kita panggil sebagai ester. Saya rasa you belajar kat sekolah dulu. Okay. So, uh, dah settle dah. Okay. Kalau macam ni sebenarnya kalau cell plate dia dah mesti dah bercantum tau baru panggil cell plate. Kalau macam gambar yang saya lukis tadi, yang ni kita kena label dia sebagai vesicle. Bila vesicle ni bergabung antara satu sama lain, baru dia membentuk structure yang uh, kita panggil sebagai cell plate. So bila cell plate ni memanjang dan bersambung dengan cell wall, uh, barulah dia separatekan uh, plant cell itu menjadi dua cell. Okay, last one. Kita nak tengok apa beza cytokinesis dalam animal dan plant cell. Okay, habis ni kita habis lah. Awal-awal lah kita habis. Sebab untuk konsep enrichment tak ada part ni. Tapi untuk pengetahuan you, okay, part cytokinesis ini sangat glamour. Okay, Madam berani cakap yang dia memang sering keluar. Dalam mana-mana soalan pun, memang suka sangat keluar. Tak tahu kenapa. Okay? So, ada beza antara cytokinesis dalam animal dengan plant cell disebabkan uh, present of kalau plant cell ini dia ada cell wall sebab itulah uh, proses uh, pembahagian cytoplasm dia tadi yang dah siap sampai telophase tu adalah pembahagian nukleus so when that karyokinesis, pembahagian nukleus dia mesti followed by division of cytoplasm dipanggil sebagai cytokinesis tapi antara animal dengan plant cell berbeza kalau ditanya kenapa berbeza because plant cell have cell wall dan cell wall ini sifat dia rigid. Dia menyebabkan plant cell tu ada bentuk yang tertentu. So cara nak separatekan cytoplasm dia tak sama dengan animal. Okey. Kalau animal cell, okey apa yang penting dia kata proses cytokinesis division of cytoplasm dia adalah ber, dengan formation of cleavage furrow. Okay, di mana pada per, uh, tengah sel, katalah telophase, sel ni dah memanjang tau. Let's say macam ni, manjang. So, tadi kita dah ada dua nukleus, envelope. Let's say dalam ni ada dua je lah, menjelukai kromosom. So, apa yang berlaku kepada sel ini, ah, cleavage furon ni akan menyebabkan plasma membrane ni, dia akan uh, buat macam ada lekukkan antara dua sel. Dia macam pinch, okey. So structure ini yang kita panggil sebagai cleavage furrow okay, Dan ini adalah structure apa? Ini plasma membrane lah Menyebabkan apabila cleavage furrow ini semakin deepen Semakin mendalam okay, Semakin menjerut Sebab sebenarnya kat tengah-tengah ni Ada satu macam uh, apa? microfiber ataupun contractile ring yang akan jerut dia. Ha, kalau you tengok dekat sini, ini penerangan dia. You tak perlulah hafal sampai tahap macam ni. So, dia kata a shallow groove. Uh, groove ni lah. Groove ni macam, uh, macam uh, apa? Celah. Uh, okay, a shallow groove are formed in the cell surface. Dekat permukaan plasma membrane ada shallow groove yang kita panggil cleavage furrow. Dekat mana? Dekat near kawasan metaphase plate tadi. Kenapa boleh ada macam tu? Sebenarnya ada satu macam uh, contractile ring. Uh, dia terdiri dari actin dan myosin dan dia akan contract. Dia yang menjerut menyebabkan sel tu daripada bentuk macam tu semakin menjerut. Okay, dan dia akan reduce the diameter of the ring. Uh, ni tadi diameter dia besar makin kecut. Okay, dan pinch the two cell into two. Maknanya pinch ni macam katalah you ada dough kan, tepung, tepung donat tu, buat donat tu, you jerut je untuk bagi jadi dua bahagian. Ha, so, terpisahlah dua. Ha, so, macam itulah proses uh, pembahagian cytoplasm dalam animal cell dengan presence of cleavage furrow dan contractile ring. Okay, dan proses ini berlaku daripada luar ke dalam luar tadi kan? Ha, dari luar ni ke dalam jerut. Okay. Ha, right. Ha, berbeza dengan plant cell. Bila plant cell, kita tahu sel ini ada cell wall. So, dia tak boleh nak berlaku kontrak telering ni kalau dia jerut pun, cell wall kat luar ni tak akan terpisah. Okay? Ha, jadi, apa yang berlaku untuk pisahkan sel ini? Ha, ini yang dia cerita dia berlaku by formation of cell plate maknanya dekat tengah-tengah sel -tengah ini nanti akan terbentuk cell plate di mana cell plate ni akan enlarge keluar dan memisahkan antara dua sel dan menyebabkan apa yang berlaku plan sel ini akan terpisah menjadi dua sel tapi tidak separate ha, maknanya dia duduk kat sini tapi sekarang tengah-tengah dia tu akan ada cell wall. Okay, macam mana boleh berlaku macam tu? Proses dia kita kena tahu sikit apa cerita dia. Dia kata waktu telophase, tengah-tengah ni, tengah-tengah sel ni dia tak terus ada cell plate ni, madam panggil tadi, adalah cell plate kan? Bila dia dah bercantum cell plate. Sebelum jadi cell plate, dia adalah dalam bentuk yang madam lukis ni tadi. Dia dalam bentuk vesikel putus-putus, okay? So dia kata apa? During telophase, the plant cell form vesicle inside the cell. Maknanya dekat tengah-tengah sel -tengah tu akan ada vesikel putus-putus. Dari mana datangnya vesikel daripada Golgi body? Kenapa Golgi body? Sebab Golgi body ni kan tempat proses karbohidrat lah, lipid lah, protein dan uh, Plant cell ini diperbuat daripada selulosa. So selulosa adalah sejenis karbohidrat. So dalam vesikel tu sebenarnya ada lah. Okay, so vesikel-vesikel tu akan uh, susun dekat tengah dan dia memanjang untuk menjadi cell plate. Okey, ha, daripada vesikel yang terhasil dari Golgi body, vesikel move along the microtubule in the middle of cell, dia pergi ke tengah-tengah apa jadi? Vesicle enlarge and fuse to form cell plate. Daripada putus-putus tadi, dia enlarge menjadi satu plate. Okay, then tak bercantum lagi dengan cell wall. Apa apa yang berlaku pula, nampak tak dia kata cell plate akan enlarge outward. Okay. kalau tadi dari luar ke dalam, outer inward, yang ni daripada dalam, from the center outward dari dalam vesikel tu dia membesar keluar dan memisahkan dua cytoplasm. So sebenarnya fakta penting dia ada berapa? Okey, fakta penting dia ada tiga. Kalau dia suruh you bandingkan. Okey, yang pertama kalau animal cell formation of cleavage furrow secara general eh, manakala kalau plant cell dengan formation of cell plate. Okey. Kalau soalan tu satu markah atau dua markah bandingkan animal or plant cell You bagi statement ini. Ini yang paling penting. Tapi sometimes dia lebih daripada satu markah. Mungkin dia nak tiga markah. So, apa you nak bandingkan? Okay, you boleh bandingkan dari mana arah berlakunya proses itu. Okay, di mana kalau dalam animal cell, from outer, dari luar ke dalam, outer inward. Tapi kalau dalam plant cell, dia adalah from, dari sini, from center outward. Dari tengah-tengah vesikel tersusun, dia ada memanjang keluar. Okay, macam mana boleh berlaku macam tu? Ha, kalau dalam plan cell ha, dia berlaku disebabkan adanya uh, actin dan myosin uh, yang contract tril ring ini contract. Manakala kalau this one kita kata vesicle enlarge to, and fuse to form cell plate. So inilah tiga ayat penting. Tolong tanda dalam nota you. Kalau you nak cerita the entire things, saya rasa saya pun sendiri tak mampu. Okay? Ha, tapi Madam dah highlight tiga poin penting dalam cytokinesis animal dan cytokinesis plant cell. And usually kalau dia keluar sebagai soalan untuk you bandingkan atau terangkan proses cytokinesis in animal and plant cell, you letak tiga poin ini pun, you dah dapat at least tiga markah. Ah, ha, Tapi kalau you mampu ingat semua... Mampu ceritakan menggunakan bahasa yang betul, tak ada masalah. Lagi bagus. Tapi tiga ini pun dah memadai untuk dua-dua proses. Okay. So, apa yang kita akan belajar esok? So, esok okay, kita akan bermain pula dengan macam mana. Ini the entire process lah, uh, proses lah. Proses meiosis. Di mana meiosis ni Kita akan pakai example esok Saya nak pakai plant, animal cell Saya nak semua orang esok Kena ada Kertas A4 Ataupun kalau tak ada kertas A4 Kertas test pad Apa yang you dah nak kena buat dengan test pad itu Okay Sekeping je cukup You bahagikan dia kepada Tiga Garis siap-siap eh, sebelum kelas esok ah, Ni je kertas ni pun Katalah bahagi equally kepada tiga. Okey. Ah, dari segi dia punya lebar ni kena ada tiga ruang. Okey. Tapi ah, untuk dia punya ah, bilangan row dia kena ada empat. So maknanya kena tiga darab empat. Sebab apa? Ada empat proses my, Profes 1, Uh, meta phase 1, ana phase 1, telo phase 1, kita nak guna dua-dua belah. Esok you akan lukis, you akan bagi tahu apa event, you akan bagi tahu apa behavior untuk ke 88 proses. So kalau you nak start buat dulu, boleh. Esok kita nak kena buat animal cell. So you just check with me tomorrow. Dan madam nak 2n dia equal to 4. Okay, 2n equal to 4. Sama juga, bilangan kromosom dalam sel tu 4. Okay, tapi macam mana kita nak bandingkan nanti dengan uh, yang kita belajar sebelum ni menggunakan plant cell? Apa bezanya? Okay, so esok lebih kepada hands-on proses. Uh, so pastikan adalah kertas tu yang dah siap dilipat.